Kita biasa dengar si tanggang anak darhaka, si tanggang tidak mengenang budi, si tanggang anak yang jahat. Tetapi pada hari ini kita akan mengetahui si tanggang moden yang lebih kejam. Apakah benar anak yang tidak mengenang budi, iaitu si tanggang disumpah menjadi batu? Ketika kita seronok menantikan hari yang ditunggu-tunggu, setelah kita berpuasa 30 hari di bulan Ramadan iaitu kita nak menyambut hari raya Adil Fitri tapi terpampang di dada akhbar buang ibu di Adil Fitri pecut tinggalkan di rumah orang tua sanggupnya seorang anak ini pula kisah dua orang anak yang menghalau ibu Ibu yang membesarkan mereka, ibu yang mengasuh mereka, ibu yang memberi mereka makanan, ibu yang memberikan mereka susu, sanggup mereka menghalau ibu kesayangan. Ini pula dua orang adik-beradik yang didakwa membunuh ibu mereka sendiri. Apa nak jadi sekarang ini? Ini pula kisah seorang anak lelaki tumbuh ibu sampai koma kerana berang ibu lambat atur majlis perkahwinan. Masya Allah. Ini pula kisah tinggalkan ibu lumpuh di hotel tangisan kerana sikap anak. Sepatutnya kita bawa ibu bercuti di hotel bukan tinggalkan ibu seorangan. Kasihannya seorang ibu. Ini pula kerana terpengaruh ilmu mistik, ilmu apa yang dibelajar sampai kapak kepala mak sendiri. Ini pula kisah seorang ibu yang dihalau oleh anak kandung sendiri. Ini kisah lagi. Anak bunuh ibu kandung. Apa nak jadi? Ini pula kisah buang ibu demi kekasih. Selama membesarkannya, saya tidak pernah terfikir dia tergamak membuang ibu sendiri. Rintih Aini. Yang merempat sejak enam bulan lalu selepas dibuang anak perempuan tungganya akibat penangan cinta lelaki Iran. Ibu malang itu berkata anaknya juga sanggup meninggalkan suami dan duduk serumah dengan kekasihnya. Ibu baru saja meninggal dunia, sepatutnya kita berasa sedih. Tetapi, tiga anak darah ke buang wanita, berbut harta di kubur ibu. MasyaAllah. Ibu yang terbang dari Sarawak, tekilan dihalau anak sendiri. Rasa rindu, rasa kasih seorang ibu pada anak apabila sampai di pintu rumah. Ibu ini dihalau. Kalau apa yang dipaparkan tadi sebahagian kecil saja yang diambil dari keratan akbar berkaitan anak yang bunuh anak yang halau ibu. Kini kita lihat pula anak belasah bapa sampai mati. Ini pula seorang anak tendang kepala bapa, remaja lalu akibat hidup gambar lebihan tidak puas hati kerana makanan tidak disediakan, seorang anak kurang ajar bukan saja menggelar bapanya tahi dan ibunya anjing, tetapi turut menendang kepala bapanya ketika itu menunaikan solat. Tujuh orang anak enggan pelihara lelaki uzur. Buang bapa di tepi masjid. Pilu hati seorang bapa apabila hasratnya untuk berhari raya di rumah anak kesayangan berakhir dengan eksiden dia dibuang di tepi masjid hanya beberapa jam selepas keluar dari hospital. Seorang bapa, seorang ibu boleh memelihara 12 orang anak dengan penuh kasih sayang tetapi 7 orang anak tidak ada seorang pemampu yang membeli bapa mereka yang telah uzur. Anak disyaki bunuh bapa enggan beri wang. Sepatutnya sebagai seorang anak yang telah dewasa, yang telah bekerja, sepatut wang itu diberikan ibu kepada bapanya. Tetapi ini balasan bapa dibunuh hanya kerana wang. Ketua keluarga dalam sebuah rumah ialah seorang suami, seorang ayah. Tetapi gara-gara ikut cakap isteri, buang ayah tepi jalan. Ini lebih kejam. Seorang anak sanggup membunuh ayah dan ibunya sendiri yang telah memberikan kasih sayang selama hari ini. Hospital sepatutnya hanya untuk orang yang sakit, orang yang memerlukan bantuan, orang yang perlukan perhatian dari doktor dan jururawat. Tetapi kini, hospital menjadi pusat buang ibu dan ayah. Buang orang tua di hospital kerajaan kini menjadi jadi. Seorang so, lelaki mengamuk kerana tidak mampu menghalau orang tuanya sendiri. Lalu apa tindakannya? Tetap ibu bapa. Kenapa anak sanggup bunuh ibu bapa mereka sendiri? Ini kerana budaya biadab rasapi anak muda sekarang. Anak muda sekarang semakin ramai yang biadab. Ramai yang tidak menghormati orang tua. Ramai yang tidak tahu adat resam or orang Melayu. Kini, bilangan anak derhaka semakin ramai. Ibu bapa dilihat sebagai beban yang dibiarkan hidup di pusat rumah orang tua. Adakah mereka lupa bahawa satu ketika dulu, ketika kecil, mereka dibelai, diberi kasih sayang, dibeli wang ringgit, disekolahkan. Tapi mereka menganggap ibu bapa mereka pula sebagai beban. Kini, negara masih berperang dengan COVID-19. COVID masih melanda negara kita. Ini pula paparan dalam surat khabar yang terkini. Kes anak dera ibu bapa meningkat 20% musim PKP. Apa yang dipaparkan untuk kita fikir semula adalah sebahagian daripada keratan akbar. Banyak lagi kes yang kalau nak dipaparkan tidak habis sehari semalam. Kenapa sampai jadi begini? Sama-sama kita fikirkan kalau Anak deraka, anak tidak mengenang budi, disumpah menjadi peti, menjadi batu. Anak yang sanggup membunuh ibu bapa sendiri, nak disumpah jadi apa pula? Fikir-fikirkanlah.